Jangan, lagi ni. Kita pergi ketiga. Ini macam air. Kita pergi muka. Muka apa ni? Muka 13. Muka 13. Kisah yang keempat. Mengenal paling dua. Paling dua. Paling dua ni. Serak song. Bahasa Arab ia panggil tanwin. Orang dari maju pada ilmu penguluh tu. Maju pada penuh para. Allah ketua para. Kecik Arab boleh tapi kecik Arab orang tersebut boleh. Oh turun, orang jalan ke anak-anak turun, anda tak tahu boyo. Dia dah pilih, dia dah. Dia nak kecik harap lah. Kecik mana? Pasih. Pasih harap ni. Dia jalan lah ke orang tak ingin. Tak ingin nak nak tinggal. Nak kecik harap nak ngaji-ngaji. Mari lah kawan ni, ponok nak ngaji musih. Mak lolok kecik harap, dia ponok aja. Nak kena tak ingin ni. Fathah makna buka dua bibir mulut. Fathah tu syafatan. Kasrah kising dua bibir mulut. Kasrah tu syafatan. Dhammah mucung dua bibir mulut. Dhammah tu syafatan. Bukan fathah, mari raktah. Itu tulis sehat budak tadi kai. Mari raktah dua. Mari raktah dua, fathah. Bahkan balik ke dhammah basa tetap. Buka dua kali. Fathah makna balik buka. Buka dua kali. Fathatain buka dua kali. Kasratain kisim dua kali. Tematain bucung dua kali. Dia kena tanwin. Namun dia sungguh tanwin. Bukan tain dua tu. Dua tu boleh saya. Tapi tak apa. Boleh rasa tak ada. Isi tasniah. Dan dia bunyi tain kan? Isi tasniah kan? Masak. Masak ngayor. Bapak ngayor. Fathatain. Mana dapat dua? Dua tu bahasa Sanskrit. Dua. Dua tu mana dua? 8, 2, 3 tu. Dua tu bahasa Sanskrit. Orang yang nak dua tu. Dia bangga bahasa dia. Masa Melayu tak kena. Baris dua orang tak kena. Dia kena kakatan. Orang yang ikut mesti sedek dia. Kalau orang yang nak dua, oh, masa Melayu. Dua orang tak kena. Dia kena dua sebab. Aduh, bawah. Dua zip. Dua rapet. Dua bish. Alif zabarkan, alif do zabarkan, alif do zidin, alif do bishun, alif pun yang ngejok. Hak kita rayu, alif do rata, alif do rata, alif do rata, alif do bawain, do rata, alif pun. Ngejok tu tak ada masalah. Ngejok tak ada masalah. Tapi nak yang kena. Fathah makna buka dua bibir dulu. Kalau fathah tain tak ada. Tak ada. Dalai tak ada bahasa tak ada. Ngaji talika dah kira-kira. Boleh. Talika ada apa? Boleh. Fathatai. Ini fathatai. Ada dua orang yang fathatai. Kasratai yang berubah sama. Kalau seluruhnya tanwin. Tanwin. Tanwin fathah. Jatuh makna tanwin. Tanwin makna jatuh. Tanwin makna numati. Numati yang tak boleh. Tanwin makna numati yang tak boleh. Nun sakuti maikian. Okey, tengok kita kami kita dah. Tusar, tusar, lewet, lewet. Lima, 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 lima,
lê đi ngoài ngô ở in a lê đi ngoài đã bè ôn em ôn đã ngô rộp có đà điều ta đi ngoài đã ta tôn ngoài đã ta tăng có đồ ngô ngô ở tinh có đồ ngoài đã bè tâm kita betul melihat dia di sana aja, tak ingin dia sana aja sampai. Ali dua dah tahan, ali dua bobo ini, ali dua dah pekun. No, dia sana aja. Tapi hok dua ni makna kata-kata yang kesempatan itu makna yang sana. Buka visi macam mana? Kalau kita nak itu benar buka visi macam mana, yang mati. Mati pagi. Kalau kita buat panggitan ni, dia capun aja dua ni. Dua capun dengan timur tanwin, jadi jadi gonggol itu jadi tanwin. Tanwin lah sungguhnya. Alih tanwin aja, alih tanwin buka. Tanwin tak tah, tulis sen. Tanwin mana lagi? No mati. Kita panggil no mati buka. Ya tak boleh. Patu panjang lah. Alih tanwin buka an, alih tanwin isi, alih tanwin cepun an pun. Pak Wali saya ini penaja alih buka an alih kisiti alih mucum umur yang dia hanya mana aja aku sejik aku ni makmu lepi kalau ke ini kita yang nak main aja sejik yang luar emak anak ke ini nanti kan orang ngaji boleh ke ini nak ngaji gunam ah tak apa insya Allah kalau ke ini tak ngaji yang mak sejik aku makmu balik ke ini ke ini walau Allah. Mahabih-habih dia yang nak ngajak kita yang nak pelik. Ini betul Pak Ika. Maknum je.